carikan semula atau dicabar di mahkamah sivil. Saya buat ini untuk semua. Dua wanita Islam bagi mencabar isu perlembagaan. Pada perundangan syariah, haruslah saling melengkapi. Susulan keputusan mahkamah persekutuan yang mengetepikan undang-undang syariah Negeri Selangor berkait seks di luar Tami'i. Ia kini membuka ruang kepada mana-mana pihak untuk mencabar mana-mana kelakuan atau peruntukan jenayah syariah pada masa hadapan. satu dilema yang dihadapi oleh negara uh, sejak daripada merdeka sampailah kepada hari ini ialah kita menghadapi uh, satu sistem uh, perundangan yang mempunyai dua uh, jalur satu um, perundangan yang istilahkan sebagai perundangan syariah satu lagi sebagai perundangan sivil. Jadi isu ini telah menjadi satu isu yang menyebabkan banyak berlaku perbezaan pendapat dan pertelagahan bukan sahaja daripada pengamal undang-undang tetapi juga dari segi agama itu sendiri. Jadi ini menyebabkan kita merupakan satu-satu negara mungkinnya dalam dunia ini yang mempunyai dualisme dalam sistem perundangan menyebabkan banyak perkara yang menjadi kekeliruan kepada rakyat sama ada dari pihak orang Islam maupun yang bukan Islam jadi selagi perkara ini tidak diselesaikan maka selagi itulah sebenarnya kita akan menghadapi krisis bukan saja dalam menentukan penghukuman dalam sesuatu isu tetapi ia juga berkaitan dengan isu perpaduan kaum perpaduan agama dalam negara kita sebenarnya kalau kita lihat dari segi sejarah isu dualisme dari segi sistem perundangan ini hanya diwujudkan semenjak daripada uh, penjajahan oleh Inggeris sebelum pada itu uh, negara mempunyai hanya satu sistem perundangan saja. Ha. Kalau kita lihat dari segi sejarah, kanun Melaka itu sebagai salah satu contoh bagaimana sebenarnya negara ini sudah ditarbitkan oleh satu sistem perundangan. Dan yang lebih menarik lagi, perundangan yang diamalkan ketika itu adalah perundangan Islam. Jadi ini membawa satu indikator bahawa negara kita ini memang negara Islam dan perundangannya perundangan Islam. Cuma apabila datangnya penjajah, sistem itu diubah. Tidak lagi digunakan sistem syariah itu keseluruhannya, malah diwujudkan satu lagi sistem perundangan yang diambil daripada British dan dinamakan sebagai undang-undang civil. Jadi semua ini menyebabkan berlaku sentiasa perbezaan pandangan dan kadang-kadang dia menimbulkan keresahan dan ketegangan di kalangan kaum. Banyak kes-kes yang mana um, apabila sesuatu hukuman itu dijatuhkan oleh mahkamah syariah, ianya boleh dicabar oleh pihak sivil. Ini disebabkan mungkin kuasa mahkamah syariah itu sendiri sangat terbatas. Walhal kalau kita tengok dalam lembaga persekutuan pasal 121 (1A) itu menunjukkan bahawa Mahkamah Syariah tidak boleh dicabar oleh Mahkamah Sivil. Tetapi disebabkan oleh sistem dualisme ini, perkara itu kita nampak tidak kita kata boleh uh, mempertahankan hukuman-hukuman yang dibuat dalam mahkamah syariah. Ini bagi saya satu krisis yang mesti diselesaikan. Jadi sebab itu gabungan nasionalis melihat bahawa salah satu agenda yang perlu diberi penekanan khusus Ialah untuk negara melihat bagaimana kedua-dua perundangan ini boleh diharmonikan. Sebenarnya kalau kita lihat bukan saja dari segi undang-undang malah perlembagaan persekutuan sendiri pun tidak banyak yang bertentangan dengan hukum hakam Islam. Banyak perkara sebenarnya sudah pun Islamic compliance. Dan benda ini bukan sesuatu yang mustahil dan janggal uh, yang boleh dilakukan. Kalau kita tengok Dulu kita tidak ada um, sistem keuangan Islam. Kita tidak ada sistem keuangan insurans. Tetapi Alhamdulillah ada pihak yang mengambil inisiatif dan akhirnya berjaya membuat satu sistem kewangan Islam dan juga satu sistem insurans Islam. Dan perkara ini diterima oleh semua pihak. Malah saya kita difahamkan ramai um, rakyat yang bukan Islam menggunakan dan insurans Islam dan juga sistem kewangan Islam tanpa menimbulkan apa-apa krisis atau apa-apa isu atau apa-apa telahaja bermakna bahawa memang benda ini satu benda yang bukan mustahil cuma mungkin disebabkan oleh persepsi yang selama ini diindoktrinasikan oleh pihak tertentu menyebabkan seolah-olah uh, berlaku ataupun Uh, hukum islam itu suatu yang sangat zalim uh, satu yang tidak mengambil kira hak wanita tidak mengambil kira hak uh, apa nama ni non muslim dan sebagainya so ini bagi saya adalah challenge yang uh, harus kita hadapi tapi tidak bermakna bahawa kita tidak boleh lakukan kalau sistem kewangan boleh kita lakukan. Sistem insurans boleh kita lakukan dan semua menerimanya tanpa ada apa-apa isu. Saya yakin banyak di sana aspek-aspek perundangan yang boleh kita lihat kembali, kerajaan lihat kembali untuk diharmonikan supaya akhirnya di negara kita ini ada satu sahaja sistem perundangan, tidak ada lagi dah perundangan sivil, perundangan Islam dan sebagainya yang menyebabkan banyak perkara yang akhirnya dalam banyak hal sentiasa sistem Islam ini menjadi ataupun sistem syariah ini menjadi bahan tomahan bahan yang dicabar masalahnya apabila tiap kali dicabar maka tiap tadi kita lihat banyak perkara syariah itu, hukum syariah itu diperkecilkan dan di dibatalkan dan sebagainya. Jadi dalam konteks ini sudah tentu sebagai sebuah negara Islam dia bukan sesuatu yang baik. Dan saya sangat yakin kalau betul penjelasan yang kita berikan persepsi negatif yang didoktrinkan oleh pihak bahkan itu tentang kezaliman sistem Islam ini dapat kita atasi jadi bukan suatu benda yang tidak boleh dilakukan dan terbukti macam saya katakan tadi sistem kewangan, sistem insurans sudah kita boleh buat kita ada banyak ratusan undang-undang dalam negara kita ini mungkin kita strategikan mana perkara-perkara yang diutamakan terlebih dahulu sebelum kita membicarakan tentang undang-undang yang mungkin lagi uh, kritikal umpamanya jenayah uh, mungkin kita pergi pada undang-undang yang agak civil yang agak uh, boleh diterima dan memberi manfaat secara langsung kepada rakyat sekalian jadi satu bagi saya satu pasukan pengkaji atau research team perlu diwujudkan oleh pihak kerajaan Uh, supaya dapat mengenal pasti mana undang-undang yang boleh kita harmoni-kan. Saya tidak nafikan perkara ini bukan mudah kerana kita telah hampir 70 tahun diindoktrinasikan tentang keburukan uh, hukum syariah ini. Sudah pasti ia merupakan uh, satu cabaran yang besar kerana saya yakin bukan saja kepada rakyat malah pengamal undang-undang sendiri pun uh, tidak berapa yakin tentang Uh, Pengharmonian sistem perundangan ini kerana kita didoktrinkan bahawa undang-undang Islam ini hanya untuk orang Islam mensebelih untuk bukan Islam. Persoalannya bagi saya sejak bila pula hukum Islam ini hanya untuk orang Islam? Allah turunkan hukum ini untuk semua manusia. Cuma ada manusia yang patuh ada manusia yang tidak patuh itu mereka yang patuh Alhamdulillah lah yang tidak palsu itu mereka berasa dengan Allah Subhanahu Wa tetapi memang hukum Islam ini Al-Quran ini Allah turunkan untuk semua manusia bukan untuk orang Islam saja jadi mustahil lah ha, kalau ada pihak yang mengatakan bahawa anak-anak Islam ini zalim tidak mengambil kira hak asasi manusia tidak menghormati wanita ataupun kanak-kanak dan sebagainya bagi saya itu sesuatu yang mustahil cuma penjelasan itu saja yang selama ini kita gagal berikan kepada rakyat menyebabkan uh, rakyat mempunyai persepsi yang negatif. Uh, kenapa negatif ini bukan kenapa, kerana apa kan kita ada dualisme begini. Jadi bila ada dualisme inilah yang sentiasa dilihat sebagai uh, undang-undang syarikat ini satu yang kolot kebelakang dan sebagainya beberapa hal. Sebelum kita dikuasai oleh penjajah ini. Memang negara ini mengamalkan sistem Islam, perundangan Islam. Kerana maka itu sebagai berhenti yang kukuh. Maksudnya istilahnya bahawa mama memang negara kita ini sudah negara Islam. Ya, saya tidak nafikan ada ketidaksempurnaan dalam pelaksanaan hukum itu tidak nafikan. Tetapi itu tidak membatalkan status negara kita ini sebagai negara Islam. Jadi sebab itu gabungan nasilis mengambil inisiatif yang serius untuk membantu pihak kerajaan membentuk satu tim yang kita namakan sebagai majlis perundangan negara untuk membuat kajian bagaimana kita mengharmonikan antara undang-undang syariah dan civil ini supaya akhirnya di masa depan kita hanya ada satu undang-undang saja dan saya rasa itulah yang lebih sejahtera untuk semua rakyat bukan saja untuk mengharmonikan rakyat tapi bagi saya yang penting sekali ialah kita mencapai satu perpaduan kaum yang utuh dalam negara kita ini.